Hello semua, selamat datang ke video baru dari saluran Mari Main Sama-Sama. Hari ni saya ada 4 fidget spinner baru untuk awak. Kita tak pernah tunjuk ni kat awak lagi. Dua ni nampak lebih kurang sama. Ni mengingatkan saya pada Ninja punya bintang baling tu. Yang ni pula lain, nampak macam roda. Ni fidget spinner roda. Cool sangat. Lepas tu ada yang ni pula, spinner 3 bucu yang biasa. Semua ni agak ringan. Kebanyakan fidget spinner memang berat bila letak kat tangan, tapi yang ni sangat ringan. Budak-budak kecil pun boleh main. Jom kita tengok semua 4 spinner ni satu demi satu. Kita mulakan dengan yang ni. Ni hitam 3 hand spinner, iaitu diperbuat daripada besi, tapi dibuat sangat ringan. Dia pusing dan pusing dan pusing. Dia tak nak berhenti dah. Bulatan kat tengah ni pun terletak elok dalam fidget spinner ni. Seluruh fidget spinner ni pun sangat ringan. Saya rasa hari ni fidget spinner ni asyik tergelincir je dari tangan saya. Saya nak tunjuk trik tadi, tapi dia nak bergerak cara sendiri pula. Sekarang kita tengok yang seterusnya. Saya rasa warna ni sangat cool. Nampak macam crystal ice pula. Ni fidget spinner tapi nampak macam bintang baling ninja je. Dia berpusing dengan cantik dan sangat lama. Sebab bucu-bucu tajam ni, dia akan nampak cantik bila berpusing. Nampak sangat menarik kan? Fidget spinner ni pun sangat ringan. Yang ni pula nampak macam sama, warna je lain. Yang kiri ni hitam merah, yang kanan ni silver biru. Kalau saya kena pilih mana lagi cantik, saya kena pilih silver biru ni sebab ingatkan saya kepada crystal ice ataupun salji. Tapi dua-dua pun nampak sangat cool. Dengar macam pisau bila dia terlanggar satu sama lain. Bucu-bucu ni pun akan berhentikan pusingan dia bila dia berlanggar. Saya rasa sangat hebat. Sekarang kita dah sampai ke fidget spinner wheel atau roda. Yang ni nampak sangat cantik dari segi design. Nampak macam dream creator. Betul-betul bulat, tak ada bucu, tak ada bilah. Yang ni pun tak berhenti nak pusing. Okey, sekarang kita tunggu sampai dia berhenti pusing. Boleh ambil masa yang lama, mungkin sampai esok. Saya akan berhentikan dia dengan ibu jari nanti tadi. Dari 4 kegemaran saya yang ni, saya rasa ni paling hebat. Saya jarang tengok rupa macam ni. Kebanyakan 2 atau 3 spinner yang macam ni, atau yang ada 2 bilah je. Yang ni betul-betul bulat, senyap dan sangat laju. Yang kedua, saya suka yang bintang ais ni. Yang ketiga, yang ni, last sekali yang ni. Awak pun boleh share fidget spinner mana awak paling suka. Yang roda emas ni ke? Bintang ninja yang hitam ni ke? Atau yang silver? Atau tri-hand industrial spinner ni ke? Kalau suka, bolehlah like video ni. Bolehlah langgan saluran ni kalau belum langgan lagi. Kalau tak nak terlepas lagi video dari kami, bolehlah tekan butang notification. Jumpa lagi lain kali. Bye!